Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini saya nak buat video untuk buah hati saya yang saya amat sayang sangat. Iaitu okey, sebelum tu dengar ni saya nak nyanyi, okey. 1, 2, 3. Ku mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna, agar dapat ku lalui dengan sempurna. Okey wak, saya janji. Saya janji dengan awak ni. Saya janji saya tak akan ponting puasa, melainkan saya dah lapar. Okey, lagi satu. Saya janji dengan awak, saya akan masak luadah berbuka puasa, melainkan awak dah beli dekat Bazar Ramadan. Ha, lagi satu, saya janji ni, saya akan gerak awak sahur, melainkan awak penat. Awak tahu tak, hari ni kita dah start puasa. Saya harap awak akan puasa sebulan. Saya harap awak akan puasa untuk selama-lamanya. Awak dengar tak, selama-lamanya? Bukan sehari, bukan dua hari, tapi satu bulan untuk selama-lamanya. Haa, tahniahlah sebab awak dapat puasa tahun lepas. Okey, setakat ini sahaja. Saya rasa okey, bye.